Ini adalah disc-frost timer. So, apa kerja dia? Apa kerja disc-frost timer? Alright, assalamualaikum. Saya Hairulvcool. Okey. So, dalam spontan DIY kepada hari ini saya nak sharekan apa tau? Saya nak sharekan pasal peti sejuk. Okey, dekat peti sejuk ni dia ada satu komponen nama dia timer. Okey, macam mana rupa timer? Saya cerita dulu. Okey. Ni. Ada setengah dia duduk dekat sini, ada setengah dia duduk dekat tepi sini. So jadinya senang cakap location dia berbeza-beza lah. Tapi untuk peti ais yang baru-baru ni, yang bukan menggunakan sistem PCB board, senang cakap dia akan menggunakan sistem timer. Okey, timer tu ada setengahnya, kita panggil dia adalah disc-frost timer. Ni adalah disc-frost timer. So, apa kerja dia? Apa kerja disc-frost timer? Okey, secara ringkasnya, secara mudah fahamnya, disc-frost timer ni kerja dia adalah membahagikan tugas. Okey, dalam sistem peti sejuk ni dia ada sistem frost dan juga dia ada sistem disc-frost. So, maksud time frost tu kompresor akan hidup, dia akan pumpkan gas, dia akan sejukkan cooling coil. So, dalam masa yang sama, cooling coil tu akan dipenuhi oleh frost. So, kita perlukan satu sistem untuk disc-frostkan dia, untuk cairkan dia. So, timer ni lah yang akan mengakhirkan tugas. So, kalau kita tengok dekat timer, fokus kat sini, dia ada tulis 8 jam dan 7 minit. Boleh nampak kan? 8 jam dan 7 minit. So, bermaksud 8 jam adalah proses untuk hidupkan kompresor, hasilkan frost untuk sejuk. So, bila frost dah penuh, timer ni akan berhentikan sistem frost, bermaksud dia akan berhentikan kompresor dan dia akan hidupkan sistem disc-frost pula. So, masa disc-frost hidup, masa itulah heater akan berfungsi dan heater akan memanas, dia akan mencairkan frost yang ada pada cooling coil. So, sistem tu akan berpusing selama 365 hari, 2 tahun, 3 tahun selagi peti ais tu masih digunakan. Senang cakap, timer ni akan bergerak hari-hari tanpa henti. So, kebarangkalian timer ni rosak ada. So, isu dia macam mana cara nak check sama ada timer ni okey lagi ataupun tidak. Okey, jom saya gunakan multimeter. Saya tarik je. Malah nak bangun dah tu. Sorry ya. Alright, kita santai-santai sikit. Okey. So, macam mana cara nak check disc-frost timer? Kita kena gunakan satu alat iaitu multimeter. So, multimeter brand apa pun terpulang. Tapi kalau anda nak dapatkan multimeter ni, anda boleh hubungi saya. Boleh WhatsApp saya, insyaAllah, sebab kita ada jual alat ganti peti sejuk dan mesin batu, termasuk special tool. Okay, so gunakan prop negatif dan positif. Okay, dekat terminal ni, dekat disc-frost heater kita akan dapati ada 4 pin. 1, 4, 3, 2. So, maksud dia ada 4 pin lah. 1, 2, 3, 4. So, kalau kita tengok dekat disc-frost timer ni juga, kita akan dapati salah satu pin dia ni, dia akan warna berbeza dan kedudukan dia agak jarak sikit daripada pin-pin yang lain. Okey, secara automatiknya untuk anda mudah faham, yang berjarak sikit tu adalah neutral. Okey, clear, sangat-sangat mudah. Yang berjarak sikit tu adalah neutral. Okey, yang kedua, macam mana kita nak tahu dia live ataupun kompresor ataupun heater? Maksudnya, ada 4, 1, 2, 3, 4. Yang berjarak sikit ni adalah neutral. So, abaikan yang ni, tinggal 3 sahaja. So, macam mana kita nak tahu live? Macam mana kita nak tahu kompresor? Macam mana kita nak tahu heater? Dia punya terminal dia. Okey. So, bila kita dah dapat 3 ni, di tengah-tengah ni adalah live. Automatic kan? Automatically, tengah-tengah adalah live. Yang paling jarak sekali tu adalah neutral. So, kita boleh uji dia punya coil dia menggunakan multimeter. Set pada 20 amp. Okey, 20 amp. Check. Tak ada bacaan. Okay, tak ada bacaan. Itu bermaksud timer anda bermasalah. Tetapi timer bermasalah bukan dari segi winding dia sahaja. Bermaksud bukan tak dapat bacaan dia rosak. Tidak. Kadang-kadang timer tu bermasalah dari segi dia tidak menghantar power. Ingat tak tadi saya cakap dia membahagikan kerja. So, bermaksud live ni akan menghantar power pada kompresor. Okay, saya buka pada buzzer supaya anda dapat dengar. Live ni akan hantar pada kompresor. Nombor 4 adalah kompresor, nombor 2 adalah heater. Okay, bila saya tengok check belah sini pula, live pergi ke nombor 2, tak ada. Live pergi ke nombor 4, ada. So, bila timer ni berpusing, Okey. Sampai waktu dia. Contoh. Okey, saya try pusing lagi. Okey. So, live ni akan hantar power pada heater pula. Nampak tak? Bermaksud 8 jam live akan pergi ke nombor 4. Lepas tu dia berhentikan nombor 4, dia akan masuk live tu pada nombor 7. So dia silih berganti. Kompresor hidup, heater hidup. Kompresor hidup, heater hidup. Dia bergile-gile. So kadang-kadang masalah dia apa? Masalahnya live tak dapat hantar pada heater disebabkan terminal ataupun contact point dekat bahagian dalam timer tu bermasalah. So itulah salah satu punca kerosakan diskon. Dan akhir sekali di dalam live spontan atau live spontan pula, dalam DIY spontan saya pada hari ini, apa simptom-simptom kerosakan diskon heater ni? Simptom dia adalah anda akan dapati peti sejuk anda mengalami masalah atas sejuk, bawah tak sejuk. Ataupun anda mengalami satu masalah dekat cooling coil peti sejuk tu penuh dengan ais. So, dalam penyelesaian dia ada kena tukar dia punya diskon heater. Macam mana nak dapat diskon heater ni? Mana nak dapat timer ni? Diskon heater pula. Diskon timer ni anda boleh dapatkan di www.hairulvcool.com ataupun anda boleh hubungi saya di talian 012-7141-639. Saya rasa itu sajalah dalam Spontan DIY. Saya Hairulvcool. Assalamualaikum. Bye-bye. Dapat 5 kilo. Dapat 5. Okey, so dah tonton dah video yang saya hasilkan tu. So sekarang ni saya tengah buat satu program, iaitu program pengiklanan dan juga sponsor, sponsorship. So jadinya mana-mana founder, mana-mana yang mereka ada produk nak saya promotekan dalam video-video yang saya buat seperti tadi, anda bolehlah hubungi saya, contact di nombor telefon di bawah ni. Okey, insyaAllah sekarang kita tengah buat promotion. Nak tahu maklum lanjut, contact di nombor di bawah ni. Alright.